Tatkala pelajar-pelajar lain membawa beg atau bagasi ketika pendaftaran sesi baru akademik di universiti, kelihatan seorang pelajar hanya menggunakan guni sebagai beg untuk mengisi barang keperluannya pada hari bersejarah itu. Menerusi catatan Fadina di Facebooknya, kisah Rafidah itu dekat di hatinya kerana pada hari yang sama juga, beliau turut menghantar anak sulungnya melanjutkan pengajian di universiti. Susulan itu, kata Fadina, beliau telah menghubungi Rafidah dan menguruskan semua urusan melibatkan kewangan dan keperluan untuk meneruskan pengajian. Tidak hanya itu, Fadina turut berkongsi bahawa Rafidah merupakan seorang anak yang cerdik dan berjaya memperoleh keputusan cemerlang ketika menuntut dimatrikulasi Labuan. Kini, Rafidah sedang mengikuti pengajian perakaunan di UMS. Tambah Fadina, kesungguhan Rafidah memberi kesedaran kepada orang ramai bahawa perjuangan pendidikan manusiawi adalah kekuatan Malaysia.